Hello guys, ini kami isu biar kawan. So biar manu mana asyik isu naik. Ini soali naik we biar kan tu. Kami sih lor bant soali tole tamat sa. Bata harami ho beta. Ini orang kulil ka? Ini dia borolak. Kawan sih single lah soali asa. Please contact me. Lamagal sari tahuwe. मेरे ढोल जदाया दी मात्रो है पाई लगे ओके